Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai, apa khabar semua? Cikgu berharap agar semua pelajar berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk mempelajari topik kita pada kali ini. Sebagai pengenalan diri, nama cikgu ialah Puan Arfa Hairiyah binti Moksin. Para pelajar, hari ini merupakan hari pertama kita berjumpa dan topik yang akan cikgu terangkan pada kali ini adalah berkaitan penulisan kreatif dengan subtopiknya iaitu syair. Cikgu yakin para pelajar sedia maklum bahawa penulisan kreatif merupakan antara soalan yang dikemukakan pada bahagian A, kertas 3, kesusasteraan Melayu komunikatif. Para pelajar sekalian, perhatikan slide berikut yang memaparkan puisi-puisi tradisional yang turut akan dihasilkan oleh para pelajar sepanjang tempoh pembelajaran semester 3. Antara puisi tradisional yang akan dihasilkan adalah seperti pantun, seloka, syair, gurindam, mantra, teromba dan talibun. Namun, untuk sesi ini, kita hanya akan memfokuskan kepada penghasilan puisi tradisional iaitu syair. Anak-anak pelajar sekalian, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran, ingin saya tekankan tentang objektif yang akan dicapai dalam pembelajaran kali ini. Objektif pembelajaran kita ialah yang pertama, menghasilkan puisi secara berpandu dan kedua, menghasilkan puisi berdasarkan kreativiti sendiri. Oleh itu, dalam pembelajaran kita kali ini, kita akan cuba untuk menghasilkan syair berdasarkan kreativiti sendiri. Pelajar jangan risau. Cikgu akan mengajar pelajar langkah demi langkah dalam menghasilkan puisi ini. Sebelum kita menghasilkan puisi, mari kita lihat terlebih dahulu pengenalan tentang syair agar pelajar mendapat gambaran awal mengenai puisi ini. Menurut Zaba, syair berasal daripada perkataan syir yang membawa maksud perasaan serta pengenalan dengan panca indera yang selalunya membangkitkan pelbagai perasaan dan pengalaman serta mempunyai bahasa yang indah dan menarik. Syair berasal dari Parsi, dibawa masuk ke Nusantara seiring dengan kedatangan Islam. Namun syair telah mengalami pengubahsuaian dan diasimilasikan mengikut kesesuaian bahasa Melayu klasik pada ketika itu. Syair merupakan karya berangkap yang saling berkaitan antara setiap rangkap. Syair juga merupakan puisi berlagu dan dikarang berdasarkan sesuatu cerita. Cikgu yakin dan percaya para pelajar pasti masih ingat akan teks syair yang telah dipelajari semasa di semester 1, iaitu syair Ikan Terubuk yang mengisahkan percintaan antara dua darjat. Para pelajar sekalian,
untuk kertas 3 kesusasteraan Melayu komunikatif, para pelajar perlu tahu dan mahir untuk mencipta syair berdasarkan soalan yang dikemukakan. Namun, bagaimana untuk menghasilkan syair? Sebelum syair dicipta, para pelajar perlu tahu terlebih dahulu akan bentuk syair. Hal ini kerana syair merupakan antara puisi tradisional yang terikat bentuknya. Sekiranya bentuk syair tidak menepati kriteria sebenar syair, sudah tentu akan menjejaskan markah untuk bahagian A kertas 3 kelak. Oleh itu, mari kita kaji setiap bentuk syair. Dalam mencipta syair, pelajar perlu tahu dan ingat akronim RABAPESURI. Apakah yang dimaksudkan dengan RABAPESURI? Ayuh kita perhatikan slide berikut. RA bermaksud rangkap, BA bermaksud baris, PE bermaksud perkataan, SU bermaksud suku kata dan RI bermaksud rima. Dalam membentuk serangkap syair yang sempurna, para pelajar perlu tahu dan mematuhi ciri-ciri tertentu dalam setiap bentuk tersebut. Baiklah pelajar, bentuk pertama yang perlu pelajar ketahui ketika menghasilkan syair adalah berdasarkan akronim RA, iaitu rangkap. Dalam serangkap syair terdapat 4 baris. Syair tidak mempunyai pembayang. Semua 4 baris berupa maksud. Perhatikan contoh berikut. Ilmu umpama pohon berbuah, menanam ia mendapat tuah, tempat berteduh dikala susah, jika berhujan pasti tak basah. Berdasarkan contoh, 4 baris tersebut membentuk serangkap syair. Bentuk yang kedua adalah berdasarkan akronim BA, iaitu baris. Dalam serangkap syair terdapat 4 baris. Kita masih menggunakan contoh yang sama. Ilmu umpama pohon berbuah, baris 1. Menanam ia mendapat tuah, baris 2. Tempat berteduh dikala susah, baris 3. Jika berhujan, pasti tak basah, baris 4. Perhatikan dalam contoh, terdapat 4 baris dan setiap satu baris mengandungi makna yang saling berkait. Para pelajar sekalian, kita beralih ke bentuk syair seterusnya berdasarkan akronim PE yang bermaksud perkataan. Bilangan patah perkataan dalam sebaris syair adalah antara 4 hingga 5 patah perkataan. Bilangan patah perkataan yang seragam menjadikan alunan syair bersesuaian untuk dilagukan. Perhatikan contoh diberi. Ilmu umpama pohon berbuah. Berdasarkan contoh, kita dapat perhatikan terdapat 4 patah perkataan. Para pelajar, bentuk seterusnya adalah berdasarkan akronim SU yang bermaksud suku kata. Bilangan suku kata dalam syair adalah antara 8 hingga 12.
Hal ini bermaksud bilangan suku kata dalam sebaris paling sedikit ialah 8 suku kata, manakala bilangan suku kata yang paling banyak ialah 12 suku kata dalam sebaris. Pelajar boleh perhatikan contoh berikut. Dalam baris syair tersebut, setelah diceraikinkan mengikut suku kata, bilangan suku katanya ialah 10. Il, 1 suku kata. Mu, 2 suku kata. 3 suku kata. Pa, 4 suku kata. Ma, 5 suku kata. Po, 6 suku kata. Hon, 7 suku kata. Ber, 8 suku kata. Bu, 9 suku kata. Dan ah, 10 suku kata. Dalam baris syair tersebut, setelah diceraikinkan mengikut suku kata, bilangan suku katanya ialah 10. Dan bentuk syair yang terakhir, kita lihat berdasarkan akronim RI, iaitu RIMA. RIMA bermaksud keselarasan bunyi pada perkataan atau pada suku kata terakhir dalam sesuatu rangkap puisi. Rima akhir pada setiap baris syair ialah A, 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 A. Perhatikan contoh berikut. Ilmu umpama pohon berbuah, menanam ia mendapat tuah, tempat berteduh dikala susah, jika berhujan pasti tak basah. Dalam rangkap syair ini, kita dapat lihat rima akhir pada setiap baris adalah sekata dan sama bunyinya. Para pelajar sekalian, sebentar tadi cikgu telah menerangkan bentuk-bentuk yang perlu ada pada rangkap syair. Bolehkah pelajar cuba menghasilkan serangkap syair berpandukan ciri dan bentuk syair tersebut? Mari kita mulakan dengan latihan yang agak mudah terlebih dahulu. Cuba pelajar cipta serangkap syair yang ada kaitan dengan kelas mahupun sahabat para pelajar sekalian. Harus diingat ketika menghasilkan rangkap syair tersebut, perhatikan raba pesurinya. Para pelajar boleh rujuk rangkap syair berikut sebagai panduan. Rangkap 1. Salam sejahtera pembuka cerita. Mari semua dengar kisah kita. Kelas sentiasa gegak gempita. Hingga esok tidak habis cerita. Rangkap 2. Ketua kelas Izzuddin namanya, mengurus kelas sehebat orangnya, setiap masa jadi tempat bertanya untuk yang masih tertanya-tanya. Dalam rangkap syair tersebut, perhatikan raba pesuri. Ra iaitu rangkap mengandungi 2 rangkap. Ba iaitu baris, 4 baris dalam serangkap. Pe iaitu perkataan antara 4 hingga 5 patah perkataan. Su iaitu suku kata antara 10 hingga 12 suku kata. Dan semestinya ri iaitu rimanya ialah A, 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 A. A.
syabas dan tahniah diucapkan kepada pelajar yang telah berjaya mencipta rangkap syair mereka. Para pelajar sekalian, kini mari kita perhatikan bentuk soalan STPM yang berkait dengan syair. Soalan STPM tahun 2013, soalannya, hasilkan 5 bait syair yang mengisahkan diri anda. 25 markah. Soalan STPM ulangan 2014, soalannya, hasilkan sebuah syair terdiri daripada 5 hingga 7 bait berdasarkan maksud peribahasa bagai aur dengan tebing. 25 markah. Para pelajar, mari kita cuba mencipta syair berdasarkan soalan berikut. Hasilkan 5 bait syair yang bertemakan kemakmuran Malaysia. 25 markah. Pelajar perlu terlebih dahulu membaca soalan dengan teliti dan gariskan kata kunci dalam soalan. Berdasarkan soalan berikut, kata kuncinya ialah 5 bait syair dan tema kemakmuran negara. Pastikan para pelajar tahu tentang skema pemarkahan bagi soalan sebegini. Untuk itu, mari kita lihat skema pemarkahannya. Jawapan pelajar akan dinilai berdasarkan kriteria pemarkahan seperti berikut. Pada bahagian A, para pelajar akan dinilai dari segi ciri dan teknik. Dalam bahagian ini, jawapan pelajar perlu memenuhi 2 ciri wajib syair, iaitu 4 baris dalam satu rangkap dan rima akhirnya A. Jumlah markah untuk bahagian A ialah 9 markah. Pada bahagian B pula, jawapan akan dinilai daripada ketepatan tema. Tema yang tepat membolehkan pelajar memperoleh 2 markah. Seterusnya, pada bahagian C pula, jawapan pelajar akan dinilai dari segi pemikiran. Pelajar perlu mengemukakan 5 pemikiran untuk memperoleh 5 markah. Pada bahagian D, jawapan pelajar akan dinilai dari segi gaya bahasa. Pelajar perlu memastikan bahawa terdapat gaya bahasa yang berlainan dan bukannya diulang. Untuk melayakkan pelajar memperoleh 4 markah dalam bahagian ini, para pelajar perlu mengemukakan 4 gaya bahasa. Ingat, para pelajar, bahagian D ini hanya akan dinilai sekiranya syair tersebut memenuhi kriteria pada bahagian A dan B. Bahagian yang terakhir iaitu bahagian E, jawapan akan dinilai dari segi kreativiti. Kreativiti terdiri daripada tajuk berkaitan tema, kesinambungan idea dan pemikiran. Markahnya ialah 5 markah. Jumlah keseluruhan bagi kesemua bahagian ialah 25 markah. Dengan pendedahan skema pemarkahan itu tadi, adalah diharapkan agar para pelajar tahu akan kriteria-kriteria yang diperlukan dalam menjawab soalan syair. Para pelajar sekalian,
perhatikan contoh serangkap syair berdasarkan soalan yang telah dikemukakan tadi. Tajuk Syair Malaysia Tercinta, Indahnya Laut Pasir di Pantai, Tempat Pelancong Bersantai-Santai, Tanah Airku Negeri Nan Damai, Budi Ditabur Jasa Disemai. Perhatikan kriteria yang terdapat dalam contoh syair ini. Tajuknya bertepatan dengan tema kemakmuran negara, iaitu Syair Malaysia Tercinta. Kemudian perhatikan raba pesurinya. Berdasarkan contoh, jawapan tersebut dapat kita lihat dalam serangkap syair ini mengandungi 4 baris. Bilangan patah perkataan adalah antara 4 hingga 5 patah perkataan. Bilangan suku kata pula antara 10 hingga 11 suku kata dan rimanya A. Selain itu, pastikan setiap rangkap yang dicipta mempunyai pemikirannya. Berdasarkan rangkap syair ini, terdapat pemikiran tentang keindahan alam. Selain itu, para pelajar perlu memastikan terdapat gaya bahasa dalam rangkap syair yang dicipta. Dalam baris ketiga, Tanah Airku Negeri Nan Damai, terdapat pengulangan bunyi konsonan N, iaitu aliterasi. Manakala pada baris keempat, Budi Ditabur Jasa Disemai, terdapat gaya bahasa perulangan asonansi, iaitu perulangan bunyi vokal I. Semoga rangkap syair tadi dapat dijadikan paduan kepada para pelajar untuk menghasilkan 4 rangkap syair yang seterusnya. Para pelajar boleh cuba menghasilkan syair dengan merujuk kepada guru subjek KMK masing-masing untuk dinilai. Para pelajar sekalian, cikgu berharap agar pelajar mendapat manfaat daripada penerangan yang telah cikgu sampaikan sebentar tadi. Semoga para pelajar akan memperoleh pencapaian cemerlang dalam STPM, khususnya dalam subjek Kesusasteraan Melayu Komunikatif. Sebagai penutup bicara, perdengarkanlah alunan syair yang didendangkan oleh adik Mary Cassandra Christinas. Indahnya laut pasir di pantai, tempat pelancong bersantai-santai, tanah airku negeri.
sekian saja untuk kali ini. Semoga kita bertemu kembali pada masa akan datang. Sekian, terima kasih.